kak. Si nak juga pakai gunting ya, padahal boleh dibuka sini. Wah, wow, apa kak ini? Macam mana mau bukanya? Mana nak buka ni? Aku tak reti. Cik, tak reti dandan. Okay, kita cuba kat sini lah. Ada kad Asfahiri. Dan kita tulis. Oh, comel kad dia. Happy birthday. Dear Asfahiri, happy 24th birthday. We pray that you, what your dream of will come true. All the best for Nyala. Jemput datang Singapore. From Amira and family. Thank you so much Amira and family. Dari Singapore ke? Oh my god, sumpah lah. Jauhnya, serius lah. Oh my god, I nak pergi Singapore, tak pergi lagi. Oh my god. Oh my god, album treasure. So, I'm so sorry. What is this? Okay, sama-sama. Oh my god, sumpah lah. Sunglasses ya daripada Shein. Oh my god. Amira, serius lah. Sorry. Dia macam excited je kita buka satu jam. Oh my god, I love sweat mata. Ooh. Jom kita try satu-satu. Oh my god. Love. Ah. Ooh. Thank you. I love shade so much. Masalahnya lah kan. Album treasure ni. Thank you so much. Thank you so much kepada Amira and family daripada Singapore. Thank you so much. Thank you. Takut. Tak pegang aku, tak tahu nak letak mana. Tak tahu nak letak mana. Okay, yang ni apa tak? Just for you. Cantik. Okay, let's open it. What's inside? Apa di dalam? Daripada Mars Secret Perfume. Apa tak? Daripada Mars Secret Perfume. Ooh. Cantiknya ada packaging. Wah, ada card lah. Happy birthday to you. Panjang. Okay, kalau panjang ni nanti I baca, okay? Thank you so much daripada Mars Secret Perfume. Okay, thank you. Oh, dia ada dua version, satu kecil and satu besar. Baulah, I dah suka perfume ni. Cantiknya. Sedapnya bau dia. Kuat lah bau dia. Thank you kepada Mars Secret Perfume. Thank you. Okay, the next one kita ada warna hitam ini. Apakah ini? Present of stars. Apa tak? Present of stars. What is this? Oh my god. Ada cawan. Dengan tutup daripada siapa ni? Happy birthday Asfa. Thank you for being such an inspiration to everyone and hope your birthday is as special as you are. Masih hilangkan stress every day daripada Aini. Thank you so much Aini. Thank you. Wow. Alah, comel. Comel. Thank you. Sekejap kita letak balik. Thank you so much Aini. Thank you. Cantik. I akan pakai dekat office ni. Biar semua orang tahu ni adalah cawan I, okay? Bukan cawan orang lain, girl. Okay, the next one kita ada color pink ni. Oh. Wow, kotak dia pun pink. Love. Okay, ini daripada Enjoy Your Treats from Surprise Moment. Daripada Kak Syaz ya. Nampak tak sini? Nampak tak? So mari kita buka. Surprise, open with smile. Cinta. Tada. Oh. Kau tengoklah. Surprise. Ini betul surprise ni. Ya Allah, muka aku macam muka telur. Kau tengoklah. Wajarlah. Saja je.
Masukkan coklat dalam peti ais sebelum makan untuk menikmati rasa coklat yang memukau. Ya Allah, just for you. Memang untuk ais ya, sebab muka semua muka aku. Lakarlah. Oh, comel banyaknya. Sekejap, kita nak buka, Oh, ni ada tisu. Ada gambar ke? Ada gambar lah dengan ada card. Thank you, surprise moment. Thank you. Sekejap, letak dalam. Okay, dalam dia kita ada, wow, banyaknya coklat. Oh, jatuh. Ha, nampak tak? Coklat dia sampai jatuh sebab banyak. I tahu ni. Terbalik. Oh, dia marah. Ah, dia suka comel. Banyak coklat. Oh my god. Kiket apa ni? First time nampak kiket besar ni. Wow. Oh my god, thank you so much. Banyak coklat. Yeah, love. Thank you, surprise moment. Thank you so much. Thank you. Okay, next one kita ada pasta warna pink ni juga. Apakah ini? Apakah di dalam ini? Oh, dia balut. Okay. To Asfahiri, happy belated birthday. Thank you. Apakah di dalam ini? Nampak tak? Kita ada dia punya stand. Dan yang penting, cantik je. Nampak tak tu? You can see, I can see my family portrait macam tu. Cantiknya. From Love from Nakia Hadi. Gift box by Kia. Nampak tak? Gift box by Kia. Thank you. Oh my god. I dah nampak dah ini apa. I tak kira nak buka. Cantiknya, boleh buka tak? Kuat pula aku jerit. Cantiknya. Ya Allah, cantiknya. Thank you. Gift box by Kia. Thank you. Okay. Next one kita ada plastik hitam ni. Lihat je atas apa di dalam ini. Wow. Ucapan happy birthday Asfa yang ke-24. Semoga banyak umur dan dimurahkan rezeki. Thank you sebab buat video best. Kalau Asfa nak tahu, awaklah orang pertama saya bagi hadiah. Oh, lupa dari saya. Jangan sebut nama, kalau tak saya unsubscribe. Okay, saya tak sebut. Jangan sebut dalam video. Okay. Saya tahu awak siapa, tapi saya nak cakap terima kasih kepada awak. Girl Sleeper. Dan juga kita ada spek mata. Wah, lawa. Thank you so much. Tak ada sebut nama kan, tapi awak tahu awak siapa. Thank you. Okay, the next one. Sekejap kita nak buka. Ini dari siapa ni? Wow. Oh, ada dekat lah. Be happy. Happy birthday Asfa. May Allah bless you and is every step of your journey. Keep humble and funny. Love. Aina Syam. Ni Aina Syam, betul tak? Aina Syam ni. Tulisan pun kita tak boleh baca. Maafkan saya kalau salah. Wow. Ni nak buat, dia buat sendiri ke? Cantiknya. Mama Asfa bin Hirsham. Wah, terima kasih. Love. Dia buat sendiri ke? Cantiknya. Damn. Thank you so much. Happy birthday daripada Alia Kiz. Nampak tak Alia Kiz? Apa ni? Ada ucapan ke? Ala comel. Asfa nanti repeat baju merchandise. Tak sempat beli. Okay, nanti kita repeat. InsyaAllah. Tapi itu dah habis. Kita akan ada yang baru punya. Stay tuned. Kita buka sekejap. Tada. What is this? Okay, kita ada coklat. Dan yang ni. Yang ni kita ada apa ni? Wow. Oh my god. Cantiknya. Happy birthday Asfa, may God bless you. I really hope you like it, walaupun it's just a simple gift. No, because simple ni sangat cantik. From Alia Kiss and Fairy Kistina. Nampak tak? Tak lah, each one ni adalah I punya Polaroid.
OOTD. Ooh, lawa gila. Woo, damn. Thank you so much. Yeah, I suka. Thank you. Okay, next one kita ada pasal warna pink. Comel-comel ini. Ooh. Hello, Alfa. Hello. Buka je. Cookie daripada Cookie Care. Ooh, Cookie Care. Happy birthday, Asfa. Hope you like the cookies all the way from Penang. Stay healthy and have a great year. Thank you so much. Ooh, daripada Happy Talk Studio. Dapat tak bawah tu? Happy Talk Studio. Happy Talk Studio. Comel. Jika buka. Wow, itu cookies lah. Ooh. Wow. Wow. Cookies dia besar lah. Ooh, eh, sedapnya nampak. Eh, sedapnya. And then dia boleh tahan lama sebab dia faham tak, dia like dia sedut angin tu. Ah, so dia tahan, nampak tak? Wow, thank you so much. Thank you Happy Talk Studio. Thank you. Okay, the next one kita ada yang ni daripada event. Sebab saya ingat lagi, apakah ini? Sebab saya ingat lagi yang pemberi, dia kata happy birthday Thai event. Thank you so much sebab datang tau, and support Nyala dengan hijau. Thank you so much. And what is this? Saya tak tahu pula Zara ada kotak eh. Kan? Saya baru tahu. Thank you Shade. Shade Adli. Nampak tak? Thank you so much Shade Adli. Shade Adli kan? Takut salah pula. Ya ke? Shade Adli. Apa betul lah kan? Sorry kalau salah tau. Oh my god, lawannya. Weh, lawannya. Oh my god. Cantiknya. Woo! Ni bomber jacket, tak ada bomber sangat dia kain. Ooh, thank you. Nanti saya pakai IOTD, okay? Thank you. Cantiknya. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay, sekarang dah tinggal yang besar-besar je. Ada lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 lagi. So, kita buka yang panjang ni dulu. Sebab saya tak tahu apa dia di dalam. So, let's open it. Guys, tengok ni. Cantik. Cantik gila. Dia compile semua gambar. Happy birthday, Asfahiri. Cantiknya. Takut. Wow. Cantiknya. Wow. Bunga ada gambar saya dapat tu. Happy birthday Aspa daripada Kuna. Kuna eh sebut dia. Dapat tak daripada Kuna Home Deco. Thank you. Oh ni Ons. Ni Ons teruk. Wow. Thank you. Thank you. Okay, the next one I nak buka ni sebab packaging dia cantik, tengoklah. Cantik gila packaging dia. Cantik. Ni dari mana? Dari Perak ya? Oh my god, macam mana nak buka? Tengok ni cantik. Yang tengok atas ada gambar mama. Nampak tak air mana? Alah, air nak buka tapi takut dia terkeluar. Faham tak? Sekejap, kita buka je. I don't care. Daripada siapa ni? Little Surprise. Happy 24th belated birthday Aspa. Semoga dimudahkan urusan dunia dan akhirat. Dimulakan rezeki. Here's your 2+4+6 gift. Ooh, inside the box. Enjoy your unboxing from Little Surprise by NK. Oh my god, I ingat Little Surprise by NK. Tapi I takut nak buka sebab bola ni, kau faham tak? Tapi I tahu. Tengok ni. So, I sekarang tengah menggali-gali ya. Okay, first kita ada apa nama ni? Gummy bear. Ada coklat. Oh my god. Eh, banyak gila bola-bola ni. Oh my god. Eh, t-shirt ke? Macam seluar je macam t-shirt. T-shirt. Ada t-shirt. Oh, okay, I know this. Ini yang BTS tu. Woo, ada coffee. Love. Ah, ni ada gummy lagi. Oh, yang pizza yang gummy tu. Oh, I ingat lagi time sekolah. I makan ni selalu. Ya Allah, saja. Ah, ada hand sanitizer, betul tak? Yes. Woo. Okay, so I rasa itu saja kan. Okay, tak ada dah. Tak ada dah. Wah.
Thank you surprise by NK. Thank you. A little surprise by NK. Wah, ada baju. 1 2 3 4 5 6. Ah betul betul ada 6 betul betul. Thank you. Okay, the next one kita ada yang hitam ni, berat je. Sangat berat ni daripada Pulau Pinang ya, Bayan Lepas. So, let's open. Best wishes ni daripada kotak besar ni. Berat ni, berat ni. Happy birthday, rambut cantik. Oops, kelas you all. Wow. Daripada PE Skin Professional. Wow. Banyaknya dalam dia. Ada satu. Terus ni kita ada apa? Mana gunting aku tadi? Ni kita ada botol untuk pump dekat atas. Ni kita boleh pump yang nama air Asfahiri ya. Cool gila. Ini ada shade. Ai nak cuba. Wow. Uyo boleh nampak balik lah, nampak tak kamera ai tu. Ha, nampak tak? Yang ni ada hair conditioner, cantik kan? And this one kita ada hair mask. Oh my god, ai akan pakai hair mask ni. And this one kita ada berat-berat. Ni yang berat ni. Shampoo. Besarnya shampoonya. Oh, faham? Faham? Ini adalah botol dia. Ini adalah shampoonya. Kau nampak tak? Dia bagi satu. PE Skin Professional. Thank you so much. Thank you so much. I akan pakai. Cantiklah packaging dia. Cantik. Thank you PE Skin Professional. Thank you. Okay, the next one kita ada ini. Yang paling cantik ni. Dia punya colour tu. Daripada jauh kita nampak ya. So, mari kita buka. Ni daripada siapa? From Sister Artwork. Nampak tak? From Sister Artwork Team. Buka ni dulu. Okay. Hi Asfahiri. Nampak tak ada tulis tau? Ada banyak. Dekat. Ini nak dekat. Nampak tak? What is this? From SA Team. We have from Sister Artwork Team. Wish you happy birthday. You deserve every good things that comes your way. Oh, thank you so much. Have a blast. Thank you, Sister Artwork. Okay. Kapet ke? Oh, kapet. Kapet ke? Serius lah. Serius lah. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Cantik gila. Oh my god. Handmade ya. Handmade kan? Mana kat dah dapat 100% handmade rug. Oh my god. Belakangnya ada Sister Artwork. Oh my god. Sister, dear sister, you the best. Memang I takkan, I mean like akan, I akan gantung je, I takkan pijak ke. Faham tak? Faham tak? Cantik teruk. I akan buat alas meja lah. Lembut pula tu. Wah, cantik je. Thank you. Thank you so much. Okay, the next one kita ada parcel yang gebu ni. Oh, bergegar meja. Kita buka. Ini daripada siapa? Okey, dekat. Ada dekat tak? Ada. Okey. Wah. Wah, dapat alas katil. Cadar. Alas katil. Dapat cadar. Thank you. Sekejap, ada kad saya nak baca. Ini adalah daripada Happy Birthday. Happy Birthday Asfahiri. Semoga panjang umur dan dimurahkan rezeki. Happy selalu dan sentiasa sihat. Daripada Aina Izati. Izati kan? Puan Aina Izati. Nampak tak? Daripada Puan Aina Izati. Terima kasih. Thank you so much. Dapat cadar baru. Okay, and last sekali kita ada yang paling besar ni. Ini daripada Bunga Malam. Nampak tak? Bunga Malam tu tak? Bunga Malam. Bunga Malam. Wah, cantiknya. Sekejap eh. Lagi air buka. Nampak tak? Kotak ini sangatlah nipis dan lembut. Mohon jangan letak barang lain atasnya. Love. Takutlah. Poyak-poyak ni. What is this? What is this? Okay, ini daripada Bunga Malam. Nampak tak?
Bunga Malam cantiknya. Saya suka lah nama dia Bunga Malam. Wah, ini adalah organizer. Oh my god! Saya ingat dia like luar je, kau faham tak? Oh my god! Wow! Ada balon siap, kau nampak tak? Cantiknya. Ada dekat. Happy birthday to you. Terima kasih kerana menceriakan hari saya setiap hari. Asfa can be king and queen at the same time. I love the hashtag. Thank you pada Bunga Malam. Thank you. Ada balon. And of course, kita ada bunga. Ooh, cantiknya. Oh, ni ada lampu tu. Mesti nak on lampu ni. Cantik. Thank you so much. Thank you. Oh, makcik kau. Thank you. Ada set gambar lagi tau. Love. Screenshot dekat IG story. Hi. Okay, so kita sambung unboxing dekat rumah. Sebab dua parcel ni, dia lambat sampai. Mungkin ada masalah courier ke apalah kan. So, kita ada dua lagi. Jadi, I lambat kan shooting. I lambat habis edit ni sebab I nak sambungkan dengan unboxing yang ni kat rumah. Faham tak? Sebab ada dua lagi, dua ni sampai lambat. Lambat 2 minggu tu baru sampai. So kita buka yang ni dulu, okey? Mari kita buka. Sekarang dah malam dah sebenarnya. But I don't care. Okey, kita ada dua dekat sini. Yang ini from Sack and Strap. Nampak tak tu? Sack and Strap. Dan ada satu lagi bottle. So kita buka bottle pula box. Ha. Cik, tak tahu botol. I dalam otak I fikir macam botol ke ni. Oh my god, yes. It's tumbler. Ooh, cantik gila. Wow. Ooh. Wow. Happy belated birthday Asfa Harry aka Ariana Venti. Oh my god, I tengah ikat rambut ni. Ah, besar tak Ariana tu. You make each day special just to be yourself. Thank you for always make me happy. This special tote bag and tumbler bottle just for you from stylish.totebag. Nampak tak? From stylish.totebag. Cantik gila tulisan dengan ada tote bag. Nampak ni. Oh. Tengoklah itu list lagu Lalisa Alisa Mani. Still with you jongkok ya. A woman, let me be your woman. Dengar ada Polaroid lah. Oh my god, total dia RM16.20 untuk lagu-lagu ini. Oh my god, cantik gila. Thank you so much. Thank you. Okay, last but not least, kita ada kotak ni yang sangat berat ya. Ah, sangat berat di sini. Oh my god. Apakah ini? Uyuh beratnya, uyuh. Oh my god, berat gila. Berat teruk ya. Dia macam nampak tak betapa tegang yang tali ni, like berat. Oh my god, jom kita buka. Ni adalah last unboxing untuk hadiah birthday. So ni adalah item yang paling last untuk tahun ni lah. Ah, macam tu. Oh mak kau terbuka ayam. Eh, oh lah, dia buka macam ni je lah. Aku punya lah nak buka ribbon atas ni, ovennya. Ah. Oh my god, what is this? Oh my god, sekejap. Dalam dia penuh yang bulat-bulat tu. Ah! So mari kita tunjuk. Dia dah berterabur ya bulat-bulat ni. Korang saja je kan, ah, nak bagi bilik aku by penuh bulat-bulat ni. Tengoklah bulat-bulat ni. Dia dah melarikan diri. Eh, aku gelak dia lari. Eh, tak lari pula. Okay, tengoklah dalam ni. Kita tak apa, kita ada first surat. What is this? Allah, muka aku. Ha, muka aku. Assalamualaikum Abang Asfar. Nama saya Sarah. Umur 14 tahun. Saya nak ucapkan happy birthday untuk abang. Semoga abang bagi umur, dimurahkan rezeki, and you succeed with your job. Hadiah diperbuat daripada 3 budak yang bernama Sarah, Sofia dan Hana. Comelnya. Comelnya. Oh, sama. Hadiah ni diperbuat daripada 3 budak bernama Sarah. Hello, comel. Jangan lupa buka bawah sekali. Oh, okey, bawah sekali, okey. Wow, king. Alah. Dia letak kepala tu. Okey, jaga. Kat sini. Lepas dia picit kan? Comel gila. Selalu nampak orang pakai benda ni, tapi tak pernah ada. Comel. Kita ada keychain.
yang bentuk bear, bentuk love. Oh, I tahu benda ni. I tahu ni kata ni. Ning. Ding, comel. Dan lepas tu kita ada banyak coklat. Wow. Eh, banyaknya. Ada tata. Comel kan? Comel. Sabar jap. Ooh, ada kicik. Wow. Okay. Tengok kitchen ni. Ah, kitchen ni dah mandi bulat-bulat dah member. Oh yo. Wow. Ada jauh. Kita ada coklat, kita ada banyak poki. Banyak gila coklat. Jaya, dia kata ada bawah sekali. Jap kita cari apa itu bawah sekali. I rasa something yang berat. Oh my god. Weh, tak kelakar. Oh my god. Oh my god, lagi tak? Lagi ke? Air tangan terkedu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tengoklah ni. Ada the magazine. Muka fan. Dalam ni. Oh my god. Serius lah. Kejap terabur. Weh, banyak gila photocard. Weh. Wah, aku dah gelabah dah ni. Oh my god, album Butter BTS. Oh my god, I tak percaya. Oh my god. Saya sangat terkedu. Entahlah dalam ni ada photocard. Ni nampak dia ada photocard semua-semua ni. Kita ada stiker je, Stiker. Ada apa ni? Ada notice ya, K-pop merch tau. Oh my god, thank you so much. Wow, thank you so much. I just nak cakap thank you so much. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih, saya sangat hargai. Saya hargai semua hadiah yang saya dapat. Thank you so much. Okay, jadi sampai di situ sajalah kita punya unboxing hadiah pada tahun ini. Thank you so much. Ana cakap from my bottom of my heart, I just want to say thank you so much kepada semua yang memberi. Tak kisahlah, yang tak bagi pun tak apa. I just want to say thank you so much kepada korang yang support I punya video daripada dulu sampailah sekarang. Daripada I dalam bilik sampailah sekarang I berada dalam office nyala. Thank you so much sampai korang. I takkan berada kat sini. I just nak tahu, I appreciate sangat korang. Sangat-sangat appreciate. And I doakan korang semua happy and dimurahkan rezeki, dapat capai apa yang korang impikan dan korang sihat selalu. Thank you so much korang kerana support saya. Thank you so much. And hadiah ni I tak terhinggalah. Terima kasih. I tak boleh diungkaplah daripada perkataan terima kasih. I just want to say I appreciate sangat. Thank you so much korang. And terima kasih kerana menonton sampai habis. Jangan lupa like dan jangan lupa subscribe. Kita jumpa lagi di next video. Okay? Thank you korang. Bye. Thank you for watching guys. And jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay? Bye-bye.